Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Selamat malam kepada kawan-kawan. Malam ini saya nak ucapkan selamat tahun baru 2021 yang akan kita lalui beberapa jam sahaja lagi. Dan saya nak ambil kesempatan ni untuk ucapkan terima kasih kepada kawan-kawan, kepada sahabat, kepada keluarga yang sepanjang tahun 2020 ni menjadi support kepada saya dalam menjalani tahun yang begitu mencabar kan, bagi kebanyakan orang lah. Ramai yang mengeluh tentang tahun 2020 tidak seperti yang kita jangkakan. Kita fikir yang tahun 2020 penuh dengan kecanggihan teknologi dan sebagainya. Memang sebahagiannya memang kita akui yang teknologi itu berlaku dengan begitu pantas, tapi kita tak sangka langsung yang pandemik COVID ni datang menerjah secara tiba-tiba. Macam bom yang meletus. Kalau sebelum ni sejarah kita ada bom meletus, itu disebabkan oleh perbuatan manusia lah kan. Tiba-tiba bom meletus dan semuanya seolah-olah dia merebak dan menyebabkan kehancuran yang kita nampak secara fizikal. Tapi ke pandemik COVID-19 ni dia datang meletus dekat satu tempat, kemudian merebak dan merebak ke seluruh dunia tanpa kita jangka langsung. Dan akibatnya bukannya daripada segi kesihatan saja, tapi banyak perkara yang affect kehidupan kita sehari-hari, menyebabkan kita terpaksa mengadaptasi dengan norma baru. Kalau sebelum ni kita tak pernah pun nak pakai mask, nak tutup mulut, nak menjaga jarak kan, tapi kita kena ubah semua tu. Bila kita keluar kita kena pakai mask dan pelbagai lagi SOP lain lah yang kita kena patuhi. Jadi sebenarnya tahun 2020 ni mengajar saya tentang pilihan yang kita ada. Tahun 2020 seolah-olah macam tahun pause, tahun yang macam kita kena berhenti sejenak. Dan berfikir semula tentang apa yang kita mahukan dalam hidup ni. Walaupun saya katakan dia macam pause, tapi masa tu tetap berjalan, usia tu tetap berganjak, dan sehinggalah besok ni lagi 3 jam lagi kita akan menjengah ke tahun 2021. Selamat tinggal tahun 2020 kan. Tahun 2020 yang penuh dengan cabaran, penuh dengan kekecewaan, emosi-emosi yang negatif, marah, sedih, geram, kecewa, tertekan dan sebagainya, pelbagai emosi yang negatif. Tapi dalam masa yang sama sebenarnya saya lihat dalam pelbagai bentuk kesusahan, kekecewaan, kesedihan, kesempitan hidup, sebagai manusia ni sifat dia survival being. Jadi kita sentiasa mencari jalan untuk meneruskan hidup. Mungkin kita mengalami tekanan yang teruk, tapi nature kita adalah kita akan mencari support, kita akan mencari bantuan. Dan dalam keadaan yang teruk begini, tak salah untuk kita mencari bantuan ataupun memohon pertolongan kan. Kalau sebelum ni kita rasa ego, kita rasa macam takkanlah benda kecil pun nak minta tolong. Tapi dalam keadaan yang pandemik macam ni, semua orang susah. Jadi mana-mana yang kita boleh bantu ataupun mana-mana yang kita memerlukan bantuan, kita cuba dapatkan pertolongan. Kalau kita dalam keadaan yang lebih baik daripada orang lain, kita pula yang memberi bantuan. Jadi sebenarnya saya nampak hikmah tahun 2020 adalah masing-masing cuba berempati dengan keadaan orang lain. Dan sebenarnya kita mula menyedari
apa yang penting dalam hidup kita. Kita kalau sebelum ni kita rasa macam kita terlalu banyak pilihan, kita bebas. Dengan banyaknya pilihan tu kita rasa bebas, betul tak? Tapi sebenarnya dengan banyaknya pilihan sebenarnya dia lebih membuatkan hidup kita tak keruan. Kita nampak semua A, B, C, D sampai Z semua menarik. Tapi bila pilihan tu dah semakin kecil, barulah kita lebih berfokus. Lebih kita tahu apa yang kita nak dalam hidup ni. Siapa yang penting dalam hidup kita kan? Kawan-kawan kita, ahli keluarga kita. Sebab dalam keadaan pandemik, kita tak boleh nak berjumpa dengan ramai orang. Cuma beberapa orang sahaja yang terdekat dengan kita itulah yang menjadi support system kita. Jadi itulah yang saya nampak pada tahun 2020. Sebenarnya bagi diri saya sendiri, tahun 2020 tak begitu banyak pencapaian, dan ada juga masa-masa yang saya rasa kecewa juga seperti orang lain, rasa marah dengan berita-berita, rasa kenapa terkurung lah. Macam baru-baru ni kan ada seorang speaker dalam program yang saya sertai, dia kata kalau dia adalah pegawai yang bertugas di penjara kan, jadi dia kata banduan di penjara tu memang dia dah terpenjara secara fizikal, tapi rupa-rupanya pada tahun 2020 kita pula yang terpenjara di rumah sendiri kan, bila kita kena PKP, kita tak boleh keluar. Jadi sebenarnya kita dah dapat merasakan lah apa perasaan banduan yang berada di penjara. Cuma mungkin keadaan kita adalah kita terpenjara di rumah sendiri. Jadi keadaan semua dah bergerak dan kita pun dah terbiasa dengan norma baru. Dan saya tak nampak yang tahun 2021 kita akan recover dengan cepat lah. Tapi kita dah mula membiasakan diri dengan SOP yang baru. Jadi saya nak bagi diri saya sendiri, saya harap tahun 2021 saya dapat buat lebih banyak perkara, lebih mempelajari kemahiran-kemahiran baru, menyiapkan buku yang sedang saya usahakan, sama ada buku solo dan juga buku perkumpulan, buku projek antologi yang tertangguh. Itu antara perkara yang saya tak dapat sempurnakan lah pada tahun 2020. Jadi insyaAllah tahun 2021 saya akan sempurnakan, dan sedikit demi sedikit saya akan buat beberapa rakan-rakan penerbit yang lain, insyaAllah. Jadi saya berharap kawan-kawan semua dapat bercuti hujung minggu ni, mungkin dalam masa 2 atau 3 hari ni, dan dapat menyambut tahun baru dengan orang-orang yang penting, orang-orang yang disayangi, dikelilingi kawan-kawan semua. Dan yang penting sekali adalah untuk kita jaga kesihatan diri, dan selain daripada itu sebenarnya kesihatan mental juga penting. Sebab dalam keadaan tahun 2020 yang begitu mencabar ni, macam saya sebut tadi, ramai yang sedih, ramai yang kecewa, ramai yang kesempitan wang dan sebagainya. Tapi dalam satu aspek yang lain, ada juga orang-orang yang menemukan kebahagiaan, yang menemukan cinta, yang macam ada ahli keluarga saya yang mendirikan rumah tangga, ada sahabat-sahabat saya yang mendapat cahaya mata, dan pelbagai lagi lah kegembiraan-kegembiraan lain. Sebenarnya walaupun perkara-perkara tu nampak kecil, tapi kita raikannya. Bila kita raikannya, kita dapat memujuk diri kita sendirilah dalam keadaan yang sukar ni kan. Apa lagi saya nak cakap mungkin saya nak bacakan petikan lah daripada buku ni. Buku ni berjudul Nanti Kita Cerita Tentang Hari Ini oleh Marcella FP. Boleh nampak tak? Okay. Nanti kita cerita tentang hari ini. Ya, betul. Memang kita suatu hari nanti kita akan cerita tentang hari-hari yang kita lalui pada tahun 2020. Kalau kita umur panjang, insyaAllah kita dapat bercerita dengan anak-anak, dengan cucu kita, apa perkara yang kita hadapi pada tahun 2020. Jadi saya nak bacakan satu petikan dalam buku ni. Suatu hari senang datang, nikmati saja. Tapi suatu hari sedih akan lebih berkesan, nikmati saja.
gagal, sedih dan ragu jadi terdengar masuk akal pada waktunya. Jadi pada tahun 2020 ni, kisah-kisah tentang gagal, sedih apa semua tu memang perkara yang biasa kita dengar. Jadi janganlah kita rasa keseorangan kalau kita gagal. Macam saya pun gagal menghadapi kegagalan tahun 2020. Tapi insya-Allah tahun 2021 saya akan hadapi dengan lebih berani dan mungkin akan mengambil sedikit risiko, tapi dengan lebih matang, dengan apa orang kata, dengan lebih bersedia, meletakkan harapan pada tempatnya, supaya kita lebih boleh mengendalikan perasaan kita lah. Mungkin orang kata wang adalah segalanya, tapi sebenarnya tahun 2020 membuktikan, lihat je lah orang-orang yang kaya, orang-orang yang berduit, kalau sebelum ni mereka dapat travel ke seluruh dunia dengan kemewahan dan sebagainya, tapi dengan duit yang mereka ada sekarang ni, mereka pun tak boleh ke mana-mana, sama saja macam kita yang hidup sederhana kan. Okey, saya rasa itu saja untuk malam ni. Saya ucapkan selamat menyambut tahun baru. Sekiranya tahun ni kita rasa kita teruk, gagal dan sebagainya, maafkanlah diri kita. InsyaAllah tahun depan kita akan buat lebih baik lagi. Okay. Terima kasih kepada kawan-kawan yang bersama saya untuk 10 minit ni, 15 minit. Fatimah, Ani dan kawan-kawan yang lain. Semoga lebih cemerlang pada tahun 2021 dan kita hadapinya dengan berani, insya-Allah. Pada pukul 11.30 nanti, jangan lupa ikuti Kak Mimi Saleh dan Rohaniah. Mereka akan buat countdown untuk tahun untuk tahun 2021. Saya akan menonton daripada luar lah. Sebenarnya saya ni, saya rasa hari ni pertama kali saya buat live waktu malam. Selalunya saya akan buat pukul 2 petang macam tu kan. Jadi malam ni saya buat khas macam lah, saya ni penting sangat kan. Tapi maksudnya malam ni istimewa sebagai pengakhiran 2020. Jadi kalau kawan-kawan ada mengikuti sahabat saya Kak Mimi Saleh dan Ani, boleh lihat di wall mereka pada pukul 11.30 malam nanti sehingga pukul 12 malam, insya-Allah. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.